pada hari ini kita telah pun selesai mengadakan lawatan fasa yang kedua kita, iaitu Prenas Prihatin 2.0. Penggiat-penggiat seni orang-orang lama ni dia menunggukan kehadiran kita. Dan alhamdulillah kerjasama yang amat baik daripada Yayasan Felda, daripada GISB dan juga MAPIM, dan kita akan meneruskan program ini insyaAllah. Pun dalam musim pandemik COVID-19 ini, sama-sama kita turun dengan pihak media, dengan pihak FINAS dan seluruh kumpulan-kumpulan NGO ini bagi menzahirkan rasa kekitaan, menzahirkan rasa empati dan prihatin kepada penggerak seni, walaupun mereka ada yang di kalangan mereka dah uzur, di kalangan mereka telah berusia, namun kita tetap tidak melupakan mereka sebagai insan yang satu masa dahulunya telah menjayakan, telah memartabatkan dan memperkasakan seni itu di tanah air kita. Saya tak jangka FINAS akan datang sini kan, pasal kan dah way off, dah lama sangat kan. Saya macam gabrah tau. Ya ke ni? Ya ni datang ni. Tapi ya, diorang tak pernah bohong kan. Ya, tak pernah bohong. Ni saya gembira sangatlah. Suka cerita. Saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada FINAS dan juga yang terlibat. Saya sebagai penggiat seni dan juga pemain dalam industri kreatif di Malaysia ni sangat terharu lah dengan apa yang saya terima pada hari ini. Bukan saja wang ringgit, bantuan dan juga yang paling penting adalah semangat dan juga silaturahim daripada pihak FINAS kepada saya sebagai orang seni. Saya berasa happy lah kerana saya pun satu ahli dari FINAS Seniman. Macam saya, FINAS akan beri tolong untuk lain-lain artis lah, veteran ke ataupun yang kurang upaya ke, yang tak ada dapat peluang ke. Saya harap FINAS akan buat apa-apa untuk artis-artis yang artis-artis yang perlu bantuan lah. Harapan saya kepada FINAS, cakna-cakna lah kata-kata, cakna-cakna lah kepada penggiat-penggiat seni, sebab penggiat-penggiat seni ini adalah keceriaan negara. Saya harap benda ni boleh dilanjutkan sehingga masa-masa yang akan datang. Saya berterima kasih kepada semua yang ada di sini. Alhamdulillah. Mohon Tuhan memberkati rezeki. Saya rasa gembira. Saya rasa gembira kerana orang pindah datang di daerah-daerah.